Nampaknya pegawai Met Malaysia sudah bersedia untuk berkongsi maklumat cuaca semasa. Kita akan terus bersama Nur Izzati Zahara. Silakan. Ya, terima kasih Akhtar dan Farhatul di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera penonton sekalian. Penumpuan angin pelbagai hala di kawasan perairan Tioman sehinggalah ke kawasan perairan Sarawak telah menyebabkan kawasan perairan ini menjadi kawasan aktif pembentukan kelompok awan ribut petir sejak daripada tengah malam tadi. Pemantauan imej satelit mendapati letupan awan aktif tebal di kawasan perairan ini dan ianya telah membawa kepada cuaca ribut petir menyeluruh sejak yang berlaku secara peringkat bermula sejak tengah malam tadi dan masih lagi belum berhenti sehinggalah ke waktu ini. Letupan awan aktif tebal ini juga turut merangkumi sehinggalah ke bahagian semenanjung Malaysia dan juga kebanyakan kawasan di negeri Sabah dan juga di negeri Sarawak. Pada petang tadi, terdapat banyak kawasan-kawasan di bahagian pantai barat semenanjung yang mengalami hujan dan masih lagi belum berhenti sehingga ke waktu ini. Dijangkakan ianya akan reda apabila kelompok awan hujan ini keluar sepenuhnya ke arah kawasan perairan menjelang pada lewat malam. Bagaimanapun, untuk bahagian pantai timur semenanjung, kawasan pesisir pantai Terengganu sehinggalah ke pesisir pantai Pahang diramalkan akan mengalami hujan pada lewat malam ini. Berikut terdapat pergerakan masuk kelompok awan hujan di kawasan perairan ke arah kawasan daratan. Intensiti hujan yang tinggi di bahagian kelompok awan yang berwarna merah jambu dijangkakan ianya boleh menyebabkan hujan berlanjutan untuk tempoh yang lebih lama diramal sehinggalah ke awal pagi nanti. Untuk negeri Sabah dan Sarawak, cuaca lembap turut berlaku dengan hujan berlaku di kebanyakan kawasan terutamanya di barat Sabah sehinggalah ke bahagian-bahagian di negeri Sarawak dan ianya juga turut diramalkan akan reda apabila kelompok awan hujan ini keluar sepenuhnya ke arah kawasan perairan menjelang pada lewat malam ini. Sekian info cuaca buat masa ini, seterusnya ramalan cuaca bandar-bandar utama untuk pagi esok.